السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dan salam sejahtera الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره عن الدين كله وكفى بالله شهيدا وصلي وسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين Ngadap di Mahamulia, Raja Perlis, Tuan Kusait Ibn al-Marhum Tuhku se putra raja baru lai Ganap maha mulia raja perempuan perlis Tuanku tuku Fauziah Bita al-Marhum Tuhku Abdul Rashid Ganap yang teramat mulia raja muda perlis Tuanku Said Hazuddin Putra Ibn Tuanku Said Sirajuddin ...Mengadap beli yang teramat Mulia Raja Puan Muda Perlis Tuanku Dr. Hajjah Lailatul Syahrin Akashah Khalid Abu Tuanku patik dengan penuh ta'zim menjunjung kasih dan berkenan juduli tuanku bertemu dulil ke majlis sambutan al-fitri al, -Fatri, al -Fatri madani di peringkat negeri perlis dan bagi patik satu penghormatan besar bukan saja bagi negeri perlis tapi bagi negara malaysia menunjukkan kesetiaan aku bersama-sama aku tuanku izinkan patik memulakan ucapan dan mengelulukan daif yang hadir. Ampun tuanku, yang Mak Muhammad, Muhammad, Tuan Muhammad Syukri Ramli, Menteri Besar dan yang amat berbahagia Puan Najwa, Saifuddin Nasution, Menteri Dalam Negeri, Speaker dan Alim Majlis Besarat Kedahan Negeri dan rakan-rakan dimuliakan. -rakan Kita bersyukur kepada Allah SWT kerana bukan saja majlis ini permai, dihadiri begitu ramai sekali rakyat Berlin, saya senyum semangat dan persahabatan dan ukhuwah rakyat Berlin. <tuk> Kalau macam ni saya tahu saya buat banyak kali lah di Berlin. Izinkan saya untuk menyampaikan sedikit pada uh, keadaan uh, perkembangan ekonomi dan negara seperti kita tahu dalam laporan terkini pertumbuhan ekonomi negara menggalakkan mencecah 5.1%. Pelaburan yang kita capai tertinggi yang pernah kita capai dalam sejarah. Inflasi terkawal walaupun kita faham masalah kos sara hidup yang mesti diselesaikan cara yang bijak mengikut keupayaan kita. Sebab itu peruntukan terbesar dalam belanjawan madani dua tahun atau ketiga tiga, tiga, tahun itu turut, turut, ialah pertama dalam dunia pendidikan dan kedua kesihatan. Pendidikan yang harus melakukan beberapa perubahan dan anjakan. Orang gunakan istilah paradigm shift atau anjakan tapi kadang-kadang dia kurang mengerti bahawa ini bermakna perubahan. Kata Einstein, kalau kita tidak bersedia berubah dan anggap kita akan lebih maju, butuh pendidikan lebih tinggi, ia tidak must, tidak menjadi kenyataan. Mustahil kita laku perubahan atau mengharapkan sesuatu yang lebih baik kalau kita tidak melakukan ajakan besar dalam cara kita mengendali, mentadbir negara, lebih efisien, elak dari penyelewengan dan rasuah, cekap dalam pentadbiran. Sebab tu, tuanku, batik dalam perbentangan dan perbincangan dengan Menteri Besar dan Kerajaan Negeri, menggesa supaya tahap kelulusan lebih cepat pentadbiran dari PBT Negeri Persekutuan lebih pantas. Kerana Sementara saya sebut ada kemajuan dalam ekonomi, kita dikejutkan dengan tarif Presiden Amerika Syarikat Donald Trump. Dikenakan kita kenaikan tarif. Tarif bermaknanya barang Malaysia yang nak bawa ke Amerika tu dia jadi mahal. Jadi ini menjadi suatu masalah pada ekonomi negara. Syukur Alhamdulillah setakat ini diberi, ditangguhkan 90 hari supaya kita boleh bernafas sebentar. Ada negara jiran, Thailand, Cambodia, Vietnam, Indonesia, itu ditekan dengan tarif yang jauh lebih tinggi. Kita ada negara yang mengeluarkan semiconductor yang besar. Malaysia negara kedua di dunia yang menghasilkan semiconductor paling tinggi di dunia. Dan ekspor kita 60% ke Amerika Syarikat. 140 bilion ringgit lebih. Jadi sebab itu hubungan antara bangsa dengan Amerika Syarikat dengan dengan negara, negara lain harus kekal, sederhana supaya jangan menjejaskan kehidupan rakyat, pekerjaan mereka dan pertumbuhan ekonomi. Untuk apa pertumbuhan ekonomi ini? Untuk pastikan keselesaan kepada rakyat. Ini kita lakukan. Dalam menangani masalah ini, kita ada dua menteri yang di FK kita kirim ke Amerika Syarikat berunding dengan menteri perdagangan, menteri industri mereka untuk agar Amerika juga faham apa yang kita lakukan dan supaya ada satu tindakan dan keputusan yang lebih adil. Kita perlu ditanya, apakah kita setuju dengan tarif? Kita tidak setuju. Malaysia adalah negara dagang. Tidak ada negara, baik Amerika yang harus menetapkan kadar sewenang-wenang ikut unilateral pendirian mereka. Kita terikat dengan WTO, dengan pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu. Ini apa yang disebut multilateral. Kita gabung dengan banyak negara. Dan tetapi kita terpaksa terima kenyataan dan tangani dengan bijaksana. Sebab itu saya telah membuat keputusan memanggil sidang khas parlimen pada 5 Mei ini supaya dapat kita terangkan apa yang langkah-langkah kita ambil agar dapat dibincang dan ada pandangan daripada ahli-ahli parlimen bagaimana untuk memperbaiki. Inilah masa semua parti, semua rakyat fokus ke arah pertumbuhan negara, angkat martabat negara ini. Malaysia ini negara hebat, mampu jadi negara contoh di antara negara terbaik di Asia dengan syarat kita bersatu dan bekerja kuat untuk mengangkat martabat ekonomi kita. Jadi insya-Allah kita bina apa yang disebut domestic economic resilience. Apa maknanya? Mana kekuatan dalaman harus ada. Latihan harus dirobah. Anak-anak mesti kuasa STEM. Mesti tingkatkan keupayaan TMAT. Mesti masuk lapangan kejuruteraan. AI, artificial intelligence, digital. Dan mesti ikuti perkembangan ekonomi. Jangan diheret ke bincang Isu-isu yang boleh memecah dan melemahkan kita Asyik kalau dengar ceramah Gaduh saja Benci saja Padahal kita ada kekuatan Bangunkan kekuatan kita Bina negara ini Dan fikir masa depan negara ini 10 tahun lagi, 20 tahun lagi ke mana nak dibawa Rakyat, anak-anak muda kita Nak kekal tahap ini Gaduh soal-soal kaum Soal-soal tafsiran Ataupun angkat martabat Supaya sama-sama kita menjadi Sebahagian daripada negara yang Maju dan sanggup menangani Ujian semasa Rakan-rakan dimuliakan Untuk perlis Contoh Raja Buddha tanya Ni Apa nak umum benda Saya dah umum dari dalam syarat ehm, Tapi saya nak sebut faktanya saya terima kasih lah kerana uh, Peti Besar, Mak Syukri bagi kerjasama yang baik. Kadang-kadang-kadang setengah tempat itu dikecam kita seolah-olah kita meminggirkan negeri. Apa faedah saya meminggirkan mana-mana negeri? Sebab itu saya ambil kesempatan ini untuk berikan angka. Ini tidak boleh didusta. Sampailah ke mana ceramah, ke mana kampung pun, jangan ubah angka ini. Kerana angka ini bukti kita jaga semua negeri. Johor, Sabah, Sarawak, Kelantan, Terengganu, Perlis, Kedah, Pulau Pinang. Kita bantu. Jadi, untuk apa yang disebut pemberian tahunan Perlis. Saya beri contoh tahun 2022. Sebelum kerajaan Madani ambil alih Berapa peruntukannya 168.4 juta ringgit. Berapa tambahan pada tahun 2023 bila kita ambil alih? 182.3 juta ringgit. Tahun 2024 peningkatan 25%. Memang perlis secara relatif memang peruntukannya tidak besar. Dengan jumlah penduduknya juga terbatas. Tetapi pertambahan atau penambahan dari segi peratus Perlis adalah di antara tertinggi 25% bagi tahun 2024 berjumlah 219 210.6 juta ringgit. Ya. Hmm. Untuk Ustaz tak sebut namanya. Baik, pembangunan Karena ini tuanku dengan pengalaman di peringkat persekutuan dan negeri memang memantau kemajuan bukan jadi peris tapi di peringkat negara dan kearifan kebijaksanaan tuanku itu tidak boleh kita pertikai kerana pengalamannya panjang dahulu itu beliau lebih arif bila kita beri angka-angka ini umpamanya dalam bidang pembangunan Peruntukan pembangunan Tahun 2022 39191 39191 ringgit 391 Itu sebelum saya ambil alih Bila saya ambil alih Dalam tempoh satu tahun Saya naikkan peruntukan tunai replace Dari 391 kepada 596.82 juta ringgit. Dan untuk 2024 lonjakan tertinggi dari segi peratus. Berapa jumlah peruntukan kepada Perlis? 645.58 juta ringgit. Kenaikan 65%. Peratus. Jadi Apakah ini mencukupi? Jawapan tidak. Apakah tidak ada masalah? Ada. Makan tengah tengah santap dengan tuanku sebab pasal sekolah sukan. Hai, lemas nak jawab. Kerana dah berbelas tahun lah. Sukan tak ada, sekolah pun tak ada. Jadi akhirnya saya putuskan untuk dan KSP ada kita batalkan semua langkah yang sekarang kita lantik syarikat yang di bawah syarikat Kerajaan khazanah atau PNB yang punya kewibawaan dan bagi arahan untuk menyegerakan tahun ini juga memulakan satu projek um, memulakan pelaksanaan projek ini dengan kadar segera dengan peruntukan apa yang perlu untuk menyiapkan sekolah sukan di negeri Perlis. Saya ingat bila santap dengan dengan tuan Kuni dalam banyak ada dia bagi tugas-tugas tambahan. Baik, selain daripada itu kita ada program SARA, sumbangan asas serama. Ramai yang di sini tadi saya tanya dia dapat. Yaitu peruntukan tambahan untuk negara 3 bilion. Tahun ini untuk rakyat miskin 13 bilion ringgit. Ya. Jadi jangan kata tidak ada. Untuk kenaikan sistem saraan gaji pegawai-pegawai yang telah berkhidmat dan kita minta dia kerja lebih kuat, lebih efisien. Tambahan, tambahan gaji tahun ini 10 bilion ringgit tahun depan tambahan sistem saran 18 bilion ringgit. Ada orang kata ni belum ada buat apa-apa. Saya nak bagi tahu gaji naik kenaikan ini adalah kenaikan tertinggi dalam sejarah untuk pekerja pegawai kerajaan, guru, tentera, polis dan semuanya. Baik. Kemudian kita ada projek dapat disebut Aisara kita tambah mulai 1 April 2025 setiap isi rumah dapat RM100 sebulan betul tak terima kasih syukur alhamdulillah kerana kita kita kena jangan ingat terima kasih saya tak apa tapi terima syakartum la wa la in kafartum in azabi mana mesti syukur kepada Allah <Alhamdulillah> Taala kerja dengan kuat dengan ikhlas jaga keluarga anak-anak dengan begitu baik baik untuk Perlis tambahan itu ketara sekali kalau tahun 2024 yang dapat bantuan aisara ini adalah seramai 25682 orang Tahun ini daripada 25 ribu naik 62,292 orang. Mari di Perlis ini yang dapat RM100 sebulan ini 62,000 orang. Baik. Saya sebut perkara ini supaya rakyat tahu kita ikhtiar lagi, kerja lagi. Dapat hasil lebih baik, kerja dengan cekap, baik pejabat awam, pekerja kilang, pesawah nelayan supaya hasil itu akan memberi pulangan kepada rakyat. Tentang projek-projek tambahan tadi kita bincang termasuk pelabuhan Sanglang yang menjadi fokus kita yang tergendala kena kajian itu mengambil masa lebih panjang. Itu tentu dan um, inland port itu semua berjalan mengikut jadual Saya ucap terima kasih kepada semua kementerian di jabatan berkenaan termasuk kerajaan negeri Jadi sekian saya nak sampaikan penghargaan kepada semua Dan um, tentunya satu uh, pengiktirafan dan minyak kasih atas kehadiran Abah Dwi dan yang teramat mulia tuanku dan tuanku yang muda. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mulakan dengan ucapan yang mulia lafaz yang mulia lafaz assalamualaikum